Ada di sini. Peace. Oke, peace. Dah. Sí, mamá. Luego vamos a ver. Mira, tú, ya. Nak pergi mana pula dah, di suap turun ni tu. Apa pun. Haa tu dah nak tu. Kenapa kau nak suam ni? Mau jalan tu? Anjir tu kejar. Tak, anjir tu tak kejar. Dia pas sudah ada anjir pun. Hahaha. Anjing tu kejar. Tak. Gimana? Jangan lambat-lambat. Sini zoom berbahaya ni, kau dah budak ni. Tak. Tak ada sini. Cik. Jom, jom, jom. Sini, sini. Masuk je dalam dulu. Ikut sini. Kakak jatuh nanti. Thank you.
Kat situ tenggelam mama hang ni. Kan? Dia ada main hujung kali tu mama. Yang tempat hujung sekali baru bagi main. Adik tengok depan. Mau tengok apa? Jalan laju. Jangan, main ke sana. Nanti main sana. Main kereta. Tanya dia seorang berapa, Ma? Ni ambil ni. Tu. Kak ni. Sini. Wah, sini. Kak ambil sini. Sini, nolilah sini. Ni pun sama lah. Tunggu, kakak, tunggu. Haa. Dah ni lah, tunggu sini. Sabar, belok lagi. Tunggu. Haa, kakak naik. Kunci pintu. Berebuk pula kau. Ya, ni terus belakang kanan kiri. Yang PS ni belakang kiri. Jangan pandang-pandang. Oh, ni terus? Itu belakang. Oh, ni belakang? Ni? Terus kanan kiri. Oh, okey. Mama, pegang. Kau ke mana? Iya, aku ada tengah. Dia bergaduh lah mana. Belakang dia mana je ke? Dah tekan ke? Apa dah tekan ni?
Pegang steering tu. Tak ada lah, aku dah lock kan. Hey, tadi dia okey je lah. Semput. Tak ada lah faham tu. Semput. Cuba dia ada head dulu. Betul kau bodoh. Hey. Adira. Ya, naik tu dulu, naik tu dulu, nanti kita naik. Ya, naik tu dulu. Dia duduk gerai Hello Kitty. Naik tu dulu. Nanti dia nak naik Hello Kitty tu. Yalah. Duduk cepat. Ada lagi nanti kita naik. Habis ni kita naik tu sana. Okey. Ha, duduk dulu. Ha, okey. Ha, nanti habis ni kita naik sana ya. Okey. Ha. Duduk dan diam. Thank you.
Ada langgur ah. Ya dah sampai ya belum ah. Oh, ini. Okay. Cepat turun. Duduk eh, duduk. Bukan ya adik turun. So kereta yang turun. Dia suruh dia turun. Apa? Semput-semput. Turun teruslah. Dia pegang. Yeah.
Dia nyandol tu. Dia mana dekon? Apa dia bebe? Thank you.
Cukuplah sikit lagi. Dah. Dah turun. Ke atas.